poinnya lagi cepat. Main sekaligus tu. Dekat sekarang 18-11. Bersama saya, pengulas terbaik. Itu dia, Ustaz Datu. So, apa pandangan anda tentang kejohanan ini? Ya, kejohanan ini sebenarnya satu kejohanan yang sangat menarik. Anda akan menampilkan pemain-pemain yang bertaraf nasional dan juga dapat menimba pengalaman cukup daripada pemain-pemain. Ya, walaupun kita akan mengalami kekalahan, kita akan kalah dengan champion dan yang kalah kepada orang yang okay, kembali kepada perlawanan Zakri dan Hafizi Hashim. Itu dia. Gambar dulu baru pos. Kalau awak pun apa lah, ambil pengalaman lah. Bukan lalu cuba mengambil macam ni. Perlawanan ini di buat dengan mata 30. Keluar daripada Hafizi Hashim. Satu kesilapan pukulan ke belakang. Out di baseline. Satu dentuman smash yang padu daripada bekas pemenang pingat gangsa di kejohanan dunia, Zakri Latif. Mereka sekarang ketinggalan.
kedudukan sekarang ialah 23-16, ketinggalan 23-16. Satu kesilapan juga oleh pemain pasukan wing. Tangan kiri tu pernah main Purple League, Ampang BC, saya pun dah lupa namanya siapa. Dan pasangannya ialah Chong. Juga pemain stick dari Kuala Lumpur. Satu lagi smash padu dia pada Zakri. Satu anticipation yang baik dari Zakri. Kualiti seperti ini yang menjadikan beliau salah seorang pemain terbaik dunia satu ketika dahulu. Dan masih lagi. Satu bola keluar. Sekarang 24-22. Sengit. Sudah sepadu dia bercang. Dapat diambil oleh Zakri. Tapi nampaknya pukulan tadi Zakri kurang bersedia. Jadi tidak dapat mengembalikan pukulan smash tersebut. Kedudukan sekarang kembali dekat 24-25. Zakri Hafizi 24. Satu lagi kesilapan defend daripada Zakri. 26-24. Masuk. Kedudukan sekarang 25-27. Satu lagi kesilapan daripada Zakri. Mata penamat kini dipegang oleh pasangan dari wing, pasukan Wings. 29-26. Terima kasih.
gangguan daripada gelanggang sebelah yang juga sedang berlangsung perlawanan antara juara All England Hafiz Hashim dan Rifi Hashim 29-26 mata penamat. Satu defense yang baik maka tewas Zakri dan Hafiz Hashim dari pasukan daripada pasukan Wings 30-26. Di sini di sebelah kanan kita pula perlawanan antara Hafiz Hashim dan Hafiz Hashim. Pasukan Wing mendahului 1-0. Nasihat kepada Vicky supaya jangan selalu mengangkat syarat tersebut. Bertemu budak backup kot tapi tak ingatlah nama siapa. Tapi dua-duanya nampak bermain dengan level yang tinggi. Baik dari Hafifi. Bulan backhand dan seterusnya bersedia overhead mematikan rally. Dan kemenangan Hafiz Hashim dan Hafifi Hashim. Sekarang ini keadaan kedudukan ialah satu sama. Kita bergerak pula ke gelanggang di sebelah yang akan menentukan mata ketiga. Mata ketiga akan ditentukan oleh satu lagi perlawanan baik di sebelah ini. Iaitu di antara Razif Latif berpasangan dengan Voltus Indramawan. Kan bertemu dengan Chong Keng Ling dan siapa nama Pak Chong Keng Ling? Siapa nama? Chong Keng dengan satu nama dah. Sama dah. Saya dua hari sebelum ada orang tanya. Tak ni ingatkan nak seorang, nak enam orang. Saya panggil yang dekat-dekat je lah. Yang lama-lama.
Ya, Ching Chuan Ju. Ching Chuan Ju dan Chong Keng Leng ni sentiasa memenangi kejohanan-kejohanan open yang dianjurkan di sekitar KL. Dan mereka lah pasangan pasangan yang sentiasa bermain bersama di kejohanan-kejohanan, bertemu dengan pemain WM, bekas pemain Malaysia Zazie Latif dan juga Pontus Indramawan. One all, sana satu menang atau kalah? Tak, Hafiz menang. Hafiz kalah dia cakap. Hafiz menang. Tadi Hafiz menang. Last point. Menang. Saya belakang Hafiz tadi. So one all. Saya belakang Hafiz tadi. So mereka sudah menang. Tak. Tadi kalah on the way. Hujung-hujung mereka menang. Zakri kalah kan? Zakri kalah. Dia dah tinggi kot Napi. Saya tak kenal dah. Chong Keng Leng tu kenal sangat lah. Mai sini Pucong. Sampai petang ni. Satu permainan psikologi di situ oleh kedua-dua regu. Tali Razif sudah putus ya. Skor dengar tak tadi? 29-27. Sana sudah satu sama. Kedudukan sekarang ialah 29-27. Sengit perlawanan ini. Sungguh sengit. Ya, steady Syah. Adakah Syah ada dalam ni? Lihat cara Chen Chuan Ju servis. Satu kesilapan dari Chen Chuan Ju. Chong Keng Leng berjaya menewaskan Pontus dan Razif 30-28. Kiri pasukan wing mendahului 2-1. Siapa menang tadi? Hafiz. Hafiz menang. Zakri tewas dan Razif tewas. Jadi Zakri perlu menang perlawanan bergu perempuan dan bergu campuran. Okey, itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Mas, ini dekat T Angle Pucong. Afiq ada ni. Afiq dengan si Dasai ada. Kira